TV KPM. Okay, terima kasih Sean. Sampailah kita kepada perbincangan yang terakhir. Sebelum mm. tu cikgu nak ingatkan sekali lagi mengenai panduan. Panduan bila menjawab soalan yang berbentuk implikasi mestilah pastikan murid-murid menjawab mestikan ada sebab dan akibat ataupun nak jawab ayat berbentuk negatif akibat atau sebab ha, macam tu boleh ya tapi pastikan ada dua perkara ini. Okey lagi satu justifikasi pun sama. Tengok keadaan. So, kalau soalan itu berada pada bahagian B, pastikan jawab ada sebab, ada akibat. Kalau dalam jawapan A, apa ni, tengok keadaan dan tengok keadaan markah tu pula. Kalau markah satu, dua, okeylah kan? Satu tak apalah. Tapi kalau markah tu dua, jadi kena ada sebab dan akibat. Okay, kita teruskan dengan soalan yang terakhir mengenai kerjaya. Okay, soalan kerjaya berikut adalah kerjaya dalam bidang perkomputeran. Pernah dengar tak kerjaya ini? Antara kerjayanya ialah Jurutera A, jurutera sistem komputer. B ialah pengatur cara komputer. C, pembangun laman web. D, pentak B, pengkalan data. Okey, soalan dia, pilih kejayaan yang betul dengan bidang tugas dengan menulis A, B, C atau D pada ruang petak yang disediakan. Soalan ini nampak macam aras rendah. Tapi sebenarnya soalan ini perlukan sedikit analisa. Analisa pada soalan dan pada kata kunci isi je. Ha, perlu isi je kalau nak tembak pun boleh tapi kita tak naklah hilang markah kan. Jadi kita jangan tembak. Baca betul-betul. Okey, soalan dia bahan sains dia ya kak. Bertanggungjawab menukar idea kepada aplikasi dalam talian. Ah dek itu tu. Kat dalam talian menggunakan bahasa penskripan. Okey, jawapan daripada Adham. Silakan Adham. Adham jawab apa? C pembangun laman, laman web. web. Sebab apa? Dah ham jawab pembangun laman web. Kerana pengatur, pengatur secara kopi tidak tidak guna bahasa penskripai. Tidak meng, ah, tidak guna menggunakan bahasa penskripai. Ulang balik. Ah, ha, ulang balik. Tengok balik soalan dia. Ah, ha, betul hmm. ke tak? Sebab apa? Ah, ha, okey, tak apa. Azura bantu. Boleh Azura Lain. bantu? Lain. Kerana pembangun laman web, dia menggunakan bahasa penskripan. Kerana pembangun laman web adalah seorang pengatur cara. Dia juga pengatur cara, ya? tapi pengatur cara yang menggunakan bahasa penskripan. Jadi jawapan dia yang tepat ialah C, ya? pembangun laman web. Dia yang akan jawab pengatur cara komputer, kan? Tapi jawapan dia pembangun laman web, bahasa penskripan. Okey, untuk soalan yang kedua, iaitu bertanggungjawab membangun, menguji dan menilai perisian seni bina lita. Okey, Azmanina. Jawapan anda? A, e, jurutera sistem komputer. Okey, jurutera sistem komputer. Kenapa Azmanina jawab begitu? Sebab ada Pembangun? Pembangun ada pembangun perisian seni bina lita. Okey seni bina lita ni biasanya melibatkan jurutera, -jurutera lah. Jadi jurutera sistem komputer. Okey, sebenarnya dalam tajuk ini dia ada empat bidang utama yang perlu murid-murid fokus. Jadi baca balik ada rajah dia empat bidang utama termasuklah termasuklah cara komputer dan pentadbir pengkalan data. Kalau pengkalan data, kita ada kata kunci dia iaitu membangunkan pangkalan data. Bila ada bangun pangkalan data tu pengkalan datalah. Kalau pengatur cara komputer, dia membangunkan juga. Membangunkan seperti uh, ini, lebih kurang. Aplikasi dalam talian. Dia tak semestinya bangunkan aplikasi dalam talian. Dia boleh bangunkan aplikasi di luar talian. Jadi kena tahulah perkara-perkara tersebut. Jadi baca balik mengenai empat topik yang pertama tadi. Empat bidang dalam kerjaya. Okay, dan ingat ya murid-murid, jangan mengharapkan kepada semata-mata kepada buku teks sahaja. Untuk tajuk ni murid-murid perlu membuat bacaan di luar buku teks dan perlu juga pastinya siapkan tugasan yang cikgu kamu bagi sebab tugasan itu sangat-sangat membantu dalam menjawab soalan berbentuk ini sebab soalan bagi tajuk ini lebih banyak berfokus kepada aras tinggi jadi kenalah sikit kenalah membuat bacaan ah itu yang paling penting kena membuat bacaan itulah Sebesar sedikit yang cikgu boleh berkongsi untuk tajuk kali ini. InsyaAllah di lain masa cikgu boleh kongsi lagi mengenai tajuk-tajuk seterusnya. Ya, terima kasih cikgu atas perkongsian cikgu. Dan juga mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan kepada apa yang kita dah belajar ataupun apa yang cikgu dah kongsikan untuk hari ini. Okey, Untuk rumusan kali ini, pastikan pelajar-pelajar ingatlah kata kunci ya, iaitu soalan ini banyak bertanya mengenai justifikasi, implikasi, jadi kalau soalan yang bahagian A nyatakan-nyatakan, bolehlah nak jawabkan tapi kena hati-hati dengan kata kunci. Perbezaan antara kata kunci etika, jenayah dan juga undang-undang tu kena pastikan beza dan juga bila jawab soalan implikasi, ingat sebab dan akibat. Justifikasi pun sama, sebab dan akibat. Dan jika soalan tu ditanya dalam bahagian B, Pastinya mesti ada sebab dan akibat. Okey, itu saja. Okay. Didik TV KPM